ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الشيخ رحمه الله تعالى hari ini insyaallah kita akan nak mengaji pula nak belajar pula tentang perkara-perkara yang nak membatalkan seorang itu dua kalimah syahadah yang dia milik soalnya apabila kita sebagai orang Islam, orang yang mengucap dua kalimah syahadah dan semaya, puasa, haji, zakat dan lain-lain daripada ibadat-ibadat yang agama Islam itu fardu dan syarak di atas setiap mukallaf, apabila kita itu buat sebagaimana hak tersebut dan kita buatkan perkara-perkara seperti menyengutukan Allah Subhanahu wa taala iaitu doa lain daripada Allah minta lain daripada Allah supaya berikan kepada dia itu beberapa hajat-hajat tak jadi seorang itu jatuh agama adakah sungguh semacam itu itu maudhu' yang kita nak bercakap hari ini itulah maudhu'nya jadi Tuan Guru kita nak ayatkan kepada kita pula bagi mereka yang dakwa iaitu mereka yang seru lain daripada Allah doa lain daripada Allah minta lain daripada Allah ibadat lain daripada Allah dia kata kami ni ada dua kalimah syahadah apabila kami ada dua kalimah syahadah bagaimanakah kamu nak mai tegahkan kami daripada apa yang kami duk buat amal ini apabila kita ada dua kalimah syahadah nescaya amalan kita pun semua diterima oleh Allah Taala sedangkan dia seru berdoa lain daripada Allah Taala itu dia wa yuqalu aidan li haula dan kita nak riwayat lagi nasihat lagi kepada mereka-mereka yang menyengutui akan Allah Subhanahu wa taala pada masalah ibadat. Ibadat kita ni Allah Subhanahu wa taala talab kepada kita, tutup kepada kita, suruh kita itu mengikhlaskan ibadat kepadanya satunya jua. Tidak boleh kepada yang lain. Itulah maksud yang di datangi kepada kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan rasul-rasul sebelum daripada ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, Tuhan kata, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin dan aku tidaklah utuskan sebelum daripada engkau ya Rasulullah daripada kalangan rasul-rasul illa nuhi ilaihi malaikat aku itu wahyukan kepada rasul-rasul tadi apa yang Allah Subhanahu wa taala wahyukan
kepada Rasul supaya meroyakkan kepada manusia, annahu la ilaha illa ana, bahawa sesungguhnya tidak ada Tuhan yang sebenar yang sepatut kita ibadat kepadanya malaikat aku, iaitu malaikat Allah. Apabila kita tahu semacam tu, Tuhan talak kepada kita, tutup kepada kita, fa'buduni, hendaklah kamu ibadat kepada aku. Apabila kita reti kata Tuhan itu, hatta Rasul mari supaya nak mengajakkan manusia supaya amalan hak kita buat itu ikhlaskan kepada Allah, tidak ada helah bagi kita nak dikata ibadat lain daripada Allah itu boleh juga. Seperti yang didakwa-dakwa oleh firqah Ahbash pada zaman kita. Dia kata berdoa lain daripada Allah, tak apa. Kita istighasah lain daripada Allah, tak apa. Kita sujud pada berhala, bukan murtad. Itu adalah perbuatan perkataan yang ada catat di dalam buku-buku mereka. Dan buku mereka itu pun penuh benar di tanah air kita Fatani sekarang ini. Terkadang orang-orang yang mengaji agama itu sendiri tak pun tidak sedar dengan itu buku dan itu isi kandungan yang ada di dalamnya. Lagi, ia kata gana, nak nasihat sikit kepada orang yang ada PA perangai semacam tu, nak uri nampak kata orang ada kalimah sekalipun, kalau mendatangi perbuatan, perkataan, i'tiqad yang tak betul dengan syariat, dia itu tak boleh nak itibat kata dia adalah seorang Islam, seorang yang beriman, dan syahadah dia itu boleh berguna. Kata gana, ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat Nabi ini iaitu tiap-tiap mereka yang dah jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia beriman dengan Nabi dan mati di atas keadaan Islam dan beriman, itu sahabat Nabi di sisi ahli sunnati wal jamaah. Bukan sahabat Nabi iaitu orang yang des dengan Nabi tapi tak beriman dengan Nabi. Itu bukan sahabat Nabi pada hakikatnya. Katakan sahabat Nabi buat kerja apa? Qatalu bani Hanifah. Sahabat Nabi ini diketuai oleh Abu Bakar dan disokongi oleh Umar dan kebanyakan daripada sahabat-sahabat yang lain, seriakan Bani Hanifah. Bani Hanifah ni iaitu satu kumpulan daripada ahli Najd. Jadi belum daripada sahabat iaitu Abu Bakar radhiyallahu anhu nak buat kerja akan ini kerja Umar pun masuk tanya dia lah, bagaimanakah ya Amirul Mukminin kita lagi seriakan puak Bani Hanifah ni sedangkan dia mengucap dua kalimah syahadah, sedangkan dia semaya, sedangkan dia puasa, sedangkan dia haji dan lain-lain daripada ibadat-ibadat taat yang ada di sisi mereka. Dan kata lagi, waqad aslamu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, sedangkan mereka itu masuk Islam di atas tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Itu maksud tak ada kata masuk Islam dengan orang lain. Buat Bani Hanifah ni, kenapa ke Abu Bakar ni nak pergi serai mereka? Mereka ada kebaikan semacam ni. Taklah gitu. Ini adalah syubuhat yang dibawa datang oleh mereka. Wahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Mereka itu menyaksi, Bani Hanifah tu. Kata tidak ada Tuhan yang lain yang sepatut kita ibadat kepadanya, malaikat Allah. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rasul yang diutuskan oleh Allah Taala. Wa yu'azzinun, mereka itu ber pada kampung-kampung mereka, tempat-tempat mereka duduk. Ber akak suara ber 5 waktu tu. Wa yusallun, dan sembahyang. Masalah ber ni pun disebutkan oleh pendapat-pendapat ulama kita, kalaulah ijmuk ahli kampung, misal kata ijmuk ahli kampung ni tak sah nak ber. Kanak-kanak daripada ahli kampung sendiri, tak ada siapa duk paksa, tapi
Buat qara kata kita tak sah baik, kita semaya saja. Ulama kita jawab kata orang semacam ni wajib kita serai dia. Serai untuk apa? Serai untuk nak hajar, nak urti. Bukan serai kata dia itu bukan orang Islam. Nak ayat kata umat Islam kita tu yang ada qarar, ada cara hidup dia. Ada pun orang yang tak mahu nak keluarkan zakat, tak say semaya, tak say puasa, agak kata kita ni atas daripada taklif syariat, hak ning ni orang murtad, bukan orang Islam, walaupun dia mengucap dua kalimah syahadah. Inilah dalil kepada kita umat Islam dan orang-orang yang nak kerja, tindakan di atas umat ini ni, ini contoh. Contoh daripada siapa? Contoh daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu, dia yang disokong oleh para-para para-para itulah sahabat-sahabat yang lain itu. Fa in qal innahum yaqulun inna Musailamata nabiyyun. Kata lagi. Fa in qal innahum yaqulun, Bani Hanifah tu juga kata lagi, inna Musailamata nabiyyun. Ada juga yang kata semacam tu di sisi Fuad Bani Hanifah ni. Dia kata Musailamatul Kazzab, Musailamatu, setengah baca gitu, Musailimah, ada baca juga. Kazzab itu Nabi. Ya caya kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu Nabi dan Rasul. Tetapi dia caya juga kata ada lagi lebih daripada Nabi kita tu Nabi yang lain. Seperti Musailimah dan Musailimah Al-Kazzab ini. Fakul, hadha huwal matlub. Haninglah aku nak. Duk kecek mari lama ni. Nak uim mung tu mengaku sendiri. Aku tak sih nak paksa mung. Kata gano. Jadi gano lah kalau kita ada dua kalimah syahadah. Asmaya be posa. Be dan lain daripadanya. Daripada lambang-lambang Islam ni. Jadi gano kita nak mengaku kata Musailamatul Kazzab tadi tu Nabi. Salah gapanya. Itulah maksud. Apabila gitu, ijmuk ulama Islam kita, katakan lah. Kata orang yang mengaku lain daripada Nabi Muhammad itu, ada lagi Nabi selepas daripada tu atau Rasul selepas daripada Nabi Muhammad. Orang itu bukan Islam. Walaupun ada dua kalimah syahadah naik langit pun, tak pakar. Tidak hasil dua kalimah syahadah tadi. Itulah maksud yang nak rakyat di sini. Baik. Iza kana man rafa'a rajulan ila rutbatin nabi sallallahu alaihi wasallam kafar wa halla maluhu wa damuhu wa lam tanfa'hu shahadatani wala salatu fa kayfa biman rafa'a shamsani aw yusufa aw sahabiyan aw nabiyan ila martabati jabbaris samawati wal ardh. Jadi nak oyak gapo kita ni? Ya nak oyak kata, apabila ada seorang di kalangan orang Islam, akadkan darajat. Akad darajat ni mana kata kita caya lebih daripada kebiasaan hak dia dak ada tu. Ila martabatin nabi. Martabat dia tu serupa dengan martabat nabi kafar. Jadi jatuh agama. Jadi mertak seorang tadi, halal darah, halal harta, kalau pergi lagu tu, buat lagu tu, kecek lagu tu, tak ada kena syok lagi dah. Kalau lah orang tu main doyak kata, ada lagi Nabi selepas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang ijmuk ulama kita kata orang ni orang kufur. Syahadah yang dia dah ada, tak guna, tak ada bedah berapa. Tu dia. Walam yanfa'hu syahadatan walas salah. Syahadah ada-ada tak ada manfaat sikit pun. Semaya dia duduk semaya tu pun tak manfaat sedikit pun. Itu sekadar akad seorang wis sama darajat dengan Nabi. Bah kalau qiyasul aula ni makna lagu mana? Kalau kita kira sebalik lagi, hak mana lebih teruk? Mereka yang akadkan seorang nama Syamsan ataupun Yusuf ataupun sahabat Nabi ataupun Nabi kepada pangkat Tuhan. Wak jadi supa Tuhan. Ada kuasa supa Tuhan. Hak mana lebih? Orang ni akad darajat seorang sama dengan Nabi. Jadi kufur, jadi mertak seorang itu. Orang ni akadkan makhluk yang lain sama dengan Tuhan. Sama dengan yang menjadi, yang merezeki, yang memati.
Orang pasien ni hak mana lebih teruk? Jawabnya yang kedua tu lah lebih teruk. Tapi kebanyakan manusia hak buat kerja lagu tu tu, ia kata, jadi gana kita nak doa lain daripada Allah Ta'ala? Jadi gana kita nak minta tolong lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala perkara yang manusia itu tak kuasa? Seperti, seorang daripada Tok Wali, berilah pada orang tina aku ni, perut besar lama dah, aku ni berkahwin tak ada boleh anak lagi ni, tolonglah wei perut besar. Yang berikan anak tadi tu bukan kerja Tok Wali, bukan kerja Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi gi minta terus pada Tok Wali, Tok Wali berilah kepada aku. Ini perkataan ni ada di dalam buku-buku As-Sufiyah Al-Ghulah. Banyak. Kalau kita nak waktu baik tu satu per satu, satu per satu. Dia kata tak apa, selama mana kita ada dua kalimah syahadah, wak gitu pun tak apa, tak syirik, tak murtad. Sedangkan di dalam hukum fiqah, dalam hukum syariat agama kita, orang yang angkatkan seorang itu sama dengan darajat Nabi itu pun jatuh agama. Pahari hak pesen ni, ni tak jatuh agama. Mimba bil awla lah. Lebih utama lagi lah orang angkat darajat orang seperti Tuhan ni. Itulah maksud. Subhanallah ma a'zama sya'nahu. Inilah orang panggil lebih besar, maha suci Allah, besar sangat orang kecil lagu ni. Tetapi kebanyakan orang itu tak ambil pedah, tak ambil reti, tak say nak padu, tak apa, kita buat amal sudahlah, tak ada masalah. Itu dia kata gitu. Sebab apa boleh kecil lagu tu? Kazalika yatba'ullahu ala kulubil ladhina la ya'lamun. Demikian itulah Allah Ta'ala katuk mata hati orang yang kecek semacam tu. Wak tak mau nak padu dengan agama. Wak emas sudahlah. Kita percaya lain daripada Allah Ta'ala. Ada yang kuasa lain daripada Allah Ta'ala. Seperti Tuhan pun tak ada masalah lah. Jadi gananya kita ada dua kalimah syahadah dah. Itulah yang dibawa-bawakan oleh orang-orang gulah as-sufiyah dan mereka-mereka yang penyokong bagi puak-puak tu. Dan juga lagi di hukum yang ke seterusnya, nak misal lagi, nak muka-muka lagi kepada ummah, katakan, nak tengok. Wa yuqalu liha'ula' lah aidan, nak jawab lagi lah mereka yang dakwa, kata kalau lah kita ni ada dua kalimah syahadah, tak ada gapa dah kita, selamat dah kita, buatlah amal apa-apa pun tak salah, betul belaka, insyaAllah kita akan dapat syurga, gitu maksud dia dok kata. Ana allazi harraqahum Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bin nar. Kita ingat satu kisah daripada kisah yang diceritakan oleh ulama kita. Kisah ni ada dalam Sahih Bukhari, hadis sahih. Pada zaman Ali radhiyallahu anhu tu ada satu kumpulan yang dakwa kata Ali itu Tuhan. Dakwa kata Ali itu Tuhan lain daripada Allah Ta'ala. Makna kata Tuhan sama dengan Allah Ta'ala. Di tangan Ali itu boleh menghidup, memati. Di tangan Ali itu boleh menghujan, boleh merazki, boleh memberikan anak pada orang, boleh sembuhkan penyakit, boleh tolak bala, boleh apa semua tu di tangan Ali. Ini panggil kaum As-Sabaiyah. Dan disokongi pendapat ini oleh Ismailiyah. Dan diterima pula lepas daripada tu oleh Al-Qaramithah. Banyak-banyak lagi pendapat-pendapat hak tersebut di dalam buku-buku ulama Islam kita. Kemudian, Sayyidina Ali ni apabila khabar itu sampaikan kepada dia dengan itu khabar yang dia sendiri tu pun tak reda. Dia suruhkan orang-orang yang jadi bala petaka, yang jadi pembantu bagi dia itu pingat api. Dan panggil puak hak dakwa kata dia ni jadi Tuhan, tanya depan. Tanya depan kata, mung kata aku ni bersifat lagu ni sungguh ke? Seorang lelaki ataupun perempuan? Dia kata, aku kata mung ni bersifat lagu ni. Apabila dia kata gitu, Ali bubuh api. Bubuh dalam api. Kata yang kedua, bubuh dalam api. Hak tobat tak apa. Hak tak bubuh dalam api. Habis. Engga diengkari oleh Abdullah ibn Abbas. Kata, bagaimana kau ya Amirul Mukminin? Duk pergi bakar orang tu, sedangkan Rasulullah tu lari bakar orang. Dia kata puak ni sepatut kita kena bakar. Sebab apa? Sebab hak ni khas, halah khas. Puak ni orang panggil puak penyakit besar. Kena bakar dengan api bawa padah dengan puak ni.
Sedangkan puak tadi itu tu kulluhum yad'un al-islam, yang mengaku kata Allah Taala tu Tuhan Nabi Muhammad itu adalah nabi, syariat nabi yang dibawa mari oleh nabi itu, ya ikrar belaka. Wa hum min ashabi Ali radhiyallahu anhu, sedangkan mereka itu juga pengikut-pengikut bagi Sayyidina Ali. Ta'allamu ilma min as-sahabah, lebih daripada orang kita lagi lah mengaji ilmu. Dia tengok muka Abdullah bin Mas'ud, dia tengok muka Nabi sendiri, dia tengok muka Umar, Uthman, Ali. Lebih-lebih pembesar-pembesar di dalam agama kita, dia mengaji dengan buat tu, hebat lah buat ni. Tetapi Ali tak ada buat kira sebab salah besar ni. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahabah, walakin i'taqadu fi Aliin mithla al-i'tiqad fi Yusufa wa Isyamsan wa amthalihima. Tetapi mereka itu i'tiqad serupa dengan kaum ghulati sufiyah yang i'tiqad pada seorang nama Yusuf dan Isyamsan, dan seumpama ni kata boleh menghujat, boleh mutalak bala. Apabila kita ni tak ada rezeki, boleh kita minta daripada dia. Dakwalah, itu panggil dakwah. Fa kaifa jama' ajma' as-sahabatu ala qatlihim wa kufrihim. Wa ni sahabat semua tu ijmak di atas kata wajib kita serang mereka, wajib kita menghukumkan mereka itu, kata buat ni ahli kufar bukan ahli Islam. Atadhunnuna anna as-sahabata yukaffiruna al-muslimin? Tu ni nak ayat kata gapo? Orang supaya kita royak hisah yang dulu. Orang nak tua hawa nafsu ni ya wari hukum dulu, kama dia ya cari dalil-dalil pauk nak supa dengan hak hukum yang letak tadi tu. Jadi seolah kata orang duk sembah lain daripada Allah Taala, duk doa lain daripada Allah Taala, duk minta lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya sembuh daripada sakit, sembuh daripada bala petaka, selamat dia daripada halangi. Dia kata, buat apa ke dia ni? Kita ada dua kalimah syahadah. Buat apa puak mu ni suka kafir ke orang? Seolah gitulah. Dia nak napak, we napak rupa kata, dialah ada uat ni lah. Kena hak nama yang nasihat ni. Puak suka halal darah orang, puak suka kafir ke orang. Buat apa kita nak buat lagu ni salah di mananya? Maka kita tanya, atadhunnuna anna sahabata yukaffiruna al-muslimin? Sahabat tu, kenapakah dia pergi serahkan ashabi Ali? Hak yang mengaku kata Ali itu bersifat dengan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Adakah sahabat ni berkafirkan manusia? Kita tanya dia balik supaya nak uya khabar. Bagi Allah Taala nak buka tadi dengan sebab kita tu, ada juga yang khabar. Tetapi ada juga yang tak khabar. Tapi kerja kita, hendaklah kita royak nasihat, sampaikan ajaran Allah Taala kepada mereka. Nak paksa, tak boleh. Selama mana kita tidak ada jawatan kuasa. Kalau kita khalifah, kalau kita ni qadi, kalau kita ni kerajaan negeri, ada hak di tangan kita, boleh kita ambil tindakan terhadap mereka. Kalau kita tidak ada gapo sekarang, Tuhan tak ada tolak gapo, hendaklah meroyak dengan mulutmu sahaja. Terkadang orang royak hukum Allah Taala ni, dikena marah, dikena murih, dikena hambak tubik pada kampung, dan kena setengah-setengah itu dibunuhkan oleh orang. Banyak kalau kita baca dalam kitab-kitab tarikh ulama kita. Am tadhunnuna anna al-i'tiqada fi tajin wa amsalihi la yadur? La yadur. Adakah buat kita ni ataupun kita ni suka ke kata kita ada i'tiqad pada seorang nama taj? Tak, ni makna kata orang pembesar lah di kaum sisi puak-puak hak tolak lain daripada Allah Taala, doa lain daripada Allah Taala tu. Kalau kita tolak kepada tak cewak apa dia, tak ada mudarat ke apa. Masalah yang nak nak kemuka kepada umat kata hak duk buat ni tak ada gapo dah. Kita duk sembah kubur, kita duk puja kubur, kita duk tawaf kubur, kita duk semelih kepada kubur, kita gi minta anak daripada kubur, kita gi minta kepada kubur itu, wi kita tu jadi tambah rezeki, wi tambah ciridik anak kita mengaji wedang dengan orang. Jadi kan kita ada dua kalimah syahadah. Masalah yang nak ayat gitulah. Tetapi apabila kita baca di dalam hukum agama kita, sebab-sebab seorang itu nak boleh jatuhnya agama, bukan sekadar dia pergi, bahkan perbuatan dia, perkataan dia boleh juga menjatuhkan seorang itu agama. Itulah maksud.
wal-i'tiqadu fi Ali Abi Talib yukafir, yakfur, iaitu dan i'tiqad pada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu itu takkan nak jadi kufur. Dia kata selama mana kita i'tiqad kata Tuhan tu Allah Ta'ala, Ali bersifat semacam ni pun tak ada masalah. Pasal hari ni lah, apabila kita nak mati ni, mintalah pada Ali, selamatlah Ali, hey, Ali selamatlah aku daripada azab kubur, daripada gotu, daripada goning, selamatlah gitu, selamatlah gini. Tak ada masalah sebab kita ada Allah Subhanahu Wa Taala. Apanya kita nak minta pada Ali, nak minta lain daripada tu, salah mananya? Seolah kata dia nak se kepada kita, kata di sisi dia kalau selama kita mana iktikad dok dalam hati kita ada, buatlah gapo-gapo pun. Itu adalah perkara yang tidak ada di dalam syariat agama yang sebenar. Kenapa? Apabila kita pergi balik buku-buku di dalam beberapa mazhab yang muktabar dalam agama Islam kita ni, mazhab empat ni terutamanya, apabila kita pergi buka babur riddah, banyak mana seorang itu nak boleh keluar, seorang itu jatuh agama. Sebab gapo kata? Bukan sebab pegang ni. Di sana ada perkataan, di sana ada perbuatan, di sana ada pegang ni, di sana ada syak. Syak berasa kata ayat hatu yang suruh kita semayang ni sungguh kedok. Syak berasa kena ke tak kena, jatuh agama tak kira. Tu makna kata. Sebab tu ia dok dakwa hari ni puak-puak hak jadi kata nak tajdid agama di sisi dia, kata kita kena faham agama sendirilah. Sebab ulama-ulama tu yang faham tu zaman dia, bukan zaman kita. Ini adalah bahan saja ni. Orang panggil kata yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim. Kecek lagu tu supaya nak memadamkan cahaya-cahaya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala takkan lepas sekali kepada mereka, bagi mereka yang nak khianatkan akan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya wa yuqalu aidan. Nak gambar lagi kata orang kita ni boleh jatuh agama bukan sekadar i'tiqad. Ha, kata kan? Banu Ubay Al-Qaddah. Banu Ubay ni Al-Qaddah, apabila kita baca di dalam buku ni Fatimiyun, Fa'ubaydiyun, Fatimiyun yang diikut, yang muassis dia tu besar sekali di negeri Mesir ni. Tu Fa'ubaydiyun diikut oleh puak-puak Al-Qaramitah. Puak-puak tu lah. Baik. Banu Ubay Al-Qaddah alladhi malaku al-Maghriba wal-Misr fi zamani Bani Abbas. Yang milik negeri Maghrib dan negeri Mesir pada zaman Bani Abbas. Katakan puak ni, puak Banu Ubay Al-Qaddah ni, puak-puak Fatimiyun ni. Puak ni lah orang panggil kata puak hak buat makhluk, puak gapa ni mula di sinilah. Kulluhum, puak tu semua tu, yashhaduna wa yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Waktu semua mengucap dua kalimah syahadah belaka, dan mengucap kata Allah Ta'ala itu Tuhan, dan mengucap juga kata Nabi Muhammad itu adalah rasul. Jadi kita nak kecek jadi mudah kita faham kata bukan tiap-tiap orang mengucap dua kalimah syahadah itu apabila perbuatan dia tu tak melazimi dua kalimah syahadah, kita nak hukum kata dia tu orang yang daripada ahli syahadah, tak boleh. Masalah dia mengucap dua kalimah syahadah, tetapi apabila ibadat lain daripada Allah, apabila nak ibadat cara cari lain daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ni orang panggil kata mengucap saja di sisi kalimah je, tapi makna tu pun makna yang lain. Kita kena iktibar di makna bukannya di lafaz. Lepas tu kita nak iktibar di makna bukan di lafaz lagu mana. Kita tengoklah cara duduk ke dia lagu mana, cara bercakap pe dia lagu mana. Ni puak ni. Wa yad'un al-Islam, dan mereka itu dakwa kata dia ni orang Islam, orang beriman. Wa yusallun al-jum'ata wal jama'ah. Puak ni semaya jemaah, saya semaya jemaah. Ini lambang syiar bagi umat Islam. Bagaimana kita nak ayat kata dia ni bukan Islam? Tapi ingat puak ni awak kerja pergi cabut Hajaril Aswad daripada Baitillahil Haram, sampai ke orang yang ada di zaman itu tu buat haji dengan tidak ada Hajaril Aswad.
20 tahun lebih. Ni puak-puak ni, puak Banu Ubay Al-Qaddah ni, Al-Qaramitah yang di belakang tu, puak-puak Qaramitah. Ha ni ni puak ni ni. Baik. Wa yusalluna al-jum'ata wal jama'ah falamma azharu mukhalafat asy-syari'ati fi asya' duna ma nahnu fi, maka tak kala mereka itu muzahir menyalahi syariat agama Allah Subhanahu wa taala pada beberapa perkara duna ma nahnu fi, perkara-perkara yang orang Islam itu perkara-perkara hak orang Islam itu duk jadi berapa orang panggil duk jadi peher dan duk jadi reti. Ha, supaya orang Islam ni peher lagu mana apabila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita kena melazimi lah dua kalimah syahadah. Jangan semua lain daripada Allah, jangan ibadat lain daripada Allah. Ha, jangan turut jinjak langkah hak lain. Kata ada lagi contoh tauladan hak lebih molek daripada Nabi Muhammad, ada lagi. Tak boleh lah apabila kita mengucap dua kalimah syahadah, kita nak buat kerja semacam tu. Haa, tu makna kata, duna ma nahnu fi. Tapi mereka kata, dia digano. Kita mengucap dua kalimah syahadah, kita nak iktikad pada Ali ada sifat seperti Tuhan, hak Tuhan wi, salah berapa. Haa, jadi gano, kita nak ikut jalan yang lain daripada jalan Nabi Muhammad, hal lebih molek daripada dia. Wapanya, selama mana kita iktikad atau ya rasul, kan sudah lah. Haa, tu makna kata, duna ma nahnu fi. Ajma'a ulama'u ala kufrihim wa qitalihim. Ijmu' ulama di atas kata puak ni ni puak kufur dan wajib kita serai mereka. Ha, puak mana? Iaitu puak Bani Ubaid, puak Ismailiyun. Ha, iaitu Ismailiyah, puak-puak Ubaidi, apa nama Ubaidiyah, puak Fatimiyun ni ni. Ha, ni ni puak ni ni. Wa anna biladahum biladu harbin. Dan iklan ulama Islam kita pada zaman itu tu, dia kata, negeri puak ni ni adalah negeri harb. Negeri yang, apa nama, negeri peperangan. Yang wajib kita, tak boleh dia pergi, kata puak dia ni, puak silmi dah. Puak ni orang panggil puak kafir harbi. Yang tak boleh kita nak buat baik sedikit pun dengan puak dia. Ha, pada zaman. Sebab ke apa? Sebab banyak ke ulama yang masuk nasihat dia, kerja puak ni yang buat kan terhadap ulama Islam sebagaimana Ibn Kathir dan Zahabi nakal kepada kita. Apabila ulama Islam min ahli sunnati wal jamaah, min ahli iltizam bid-din, gina sehat terhadap puak Ismailiyah ni, terutama raja dia tu, dia kata kan? Dia kata puak ni ni, suruh puak rakyat dia, anak tangi dia, pergi kamar dia, suruh soyok kulit dakpe dia tu, supaya kita soyok kulit kambing tu, baik dengan cara hidup-hidup. Ulama Islam kita mati, banyak mana dengan daulah puak Bani Ubaid Al-Qaddah ni. Tapi ulama itu hisabuhum alallah annahum syahid, insya-Allah taala mati syahid. Kenapa? Kerana mereka itu berani supaya nak bagi nasihat kepada orang yang menyeleweng daripada agama Islam, nak wiklik pada agama Islam semula. Wa azahum almuslimun hatta istanqadhu ma bi aidihim min buldal muslimin. Dan ulama Islam kita petua kata wajib kita serai mereka hingga ulama Islam kita itu dapat kejayaan dengan sebab ada pembantu-pembantu daripada tentera-tentera Islam boleh tarik kuasa daripada Banu Al-Ubaid, iaitu Fatimiyun itu klik kepada tangi ahli sunnati wal jamaah semula. Itu adalah perkara yang kita tu dengar berlaku daripada tarikh. Khulasah lagu mana? Khulasah sebagai akhir, iaitu orang Islam wajib kita melazimi diri kita di atas syariat hak Tuhan. Hak Tuhan iaitu tolak gapa pada kita, suruh kita ibadat kepada dia hal keadaan tunggal. Jangan ibadat lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sekadar kata kita ada dua kalimah syahadah, ikut kita nak buat ibadat semacam mana, ikut kita nak buat ajaran semacam mana, iman tetaplah jadi iman. Tidak ada seorang pun di kalangan ulama al-Islam yang mu'tabar kira dengan itu mizan, itu timbangan. Maka hendaklah kita itu jaga-jaga diri kita daripada itu fikiran dan anak cucu kita daripada itu ajaran, supaya kita selamat dunia ini dan di akhirat nanti. Situlah dulu hari ini.
Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.